Tengok. Okay, solat cepat. Cepat solat. Bisa ambil air ke dulu. Abang pergilah mandi cepat, bang. Okay, cepat. Berapa rakaat? Berapa rakaat solat isyak? Pandai. Pandainya anak Umi. Cepatlah sayang. Walfatni, walzudni, wadini, waafini, waasani. Kulau kukufan ahad. Allahu akbar. Subhan rabbiyal azim wa bihamdi. Subhan rabbiyal azim wa bihamdi. Ani, amin. Bagus Ani. Barakatu salawatu taibatu lillah. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Teruknya batuk abang tu. Batuk tak pun pergi klinik bang, tengok cek tu mak. Bisik ni
ارحمني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. داعي انا امي Abang pergi mandi dulu bang. Okey okey sayang. Okey okey. Abang minum air kosong ya. Abang minum air kosong. Abang minum air kosong sayang. Minum air kosong. Jangan minum air sejuk. Minum air suam. Abang sayang. Pergi minum air suam dulu sayang. Assalamualaikum ayuhan Amin. Baca doa adik, baca doa murahkan rezeki. Adik baca doa tak habis lagi tu, baca doa dulu. Baca doa. Doakan panjangkan umur. Abang biarlah Umi doa, adik baca doa dulu. Ya Allah astagfirullahalazim. Dia bawa cepat kamera tu nak teman dia mandi. Bertuah punya anak. Kau tengoklah anak Sajat. Dia nak sangat aku bawa dia nak tengok yang dia mandi tu, anak lelaki. Ha, dia dah Umi teman mandi. Ha. Ha. Comel. Manja. Nak suruh Umi tengok juga mandi. Abang rindu ke nak ni Umi mandikan abang? Oh, macam dulu. Macam dulu. Alah sayang. Nanti insyaAllah nanti cepat nanti kita. Nanti Umi mandi apa? Kita ni eh. Kita mandi ke lorna sama-sama. Sabun tu tau. Kurusnya abang, tinggi abang dah kan sayang. Umi kalau jumpa abang ni, tinggi abang ni. Dah boleh jaga Umi dah. Kenapa tu? Anak tengah mandi yang anak lelaki ayah tengah mandi. Takkan you nak tengok anak ayah mandi? You tengoklah muka ayah. Nak tengok anak ayah mandi macam mana? Anak ayah nak mandi sekejap lagi nak solat. Nak sekolah isyak. Itu apa tu sayang? Itu apa? Boleh kurus? Kurang.
Entahlah, tak tahulah apa dia nak mandinya. Dia bukanya jamban tu. Lepas tu dia tutupnya jamban tu. Tu yang bunyi bising tu. Saya, even saya berniaga dia ada kedai emas ke, mandi mesti nak dengan saya. Even sekolah nak mandi mesti dengan saya, nak saya mandikan. Ha, itu anak saya. Terima kasih. Korang yang mana so, yang masih lagi beli produk Sajak tu, duit-duit tu lah yang Sajak hantar dia kat diorang. Terima kasih lah kerana beli produk Sajak. Sebab Sajak ni ada lagi dua orang anak. Masih lagi, orang kata menjaga kebajikan kan. Meniaga tu masih lagi. Ada meniaga. Cuma tak ada kedai lah. Kedai dah tak ada dah. Kedai dah tutup. Bintang apa semua. Macam tu lah. Inilah kekasih hati Sajak. Kalau kau tanya Sajak tak ada boyfriend ke? Tak payah ada boyfriend. Yang you tengoklah anak I pun dah pandai dah. Dia sendiri kata tak payah ada boyfriend. Mak, tak payah ada boyfriend Umi. Abanglah boyfriend Umi. Abanglah ni semua jaga. Umi tak, abang tak nak, abang tak nak Umi ada boyfriend ke tak nak. Macam mana? Macam ni tengoklah. Nak mandi pun nak berteman. Bang cepatlah bang. Apa nak berak tu cepat sikit. Apa nak berak? Apa tengah berak? Apa tengah apa? Abang tengah main kura-kura. Abang main kura-kura? Ya Allah, kau boleh main kura-kura dan bila air bertuah punya anak. Itu kura-kura ke tu dalam botol tu? Minyak apa? Astaghfirullahaladzim. Mandilah cepat. Abang ni kan sejuk. Nanti batuk nanti sayang. Okay, cepat. Apa nak tengok? Okay, cepat sikit. Mandilah pelan-pelan dah kena sibuk dah mata tu dah. Ha, ya Allah, bertuahnya. Besar dah. Tinggi anak dia. Gosok gigi tu dulu. Nak makan apa? Ah, itulah. Umi sakit perut lah. Macam masuk angin. Kenapa tu, kena mata ke sakit? Ya dah, abang kuat. Pergi cepat mandi cepat. Lepas tu ambil air, ambil wuduk. Pergi solat, nak tengok. Senang nanti abang jadi imam ke. Kalau apa-apa Umi meninggal ke. Abang yang semayangkan Umi. Yang sayang. Okey tak mata tu sayang? Okey.
Anak laki memang manja eh. Anak laki memang manja dengan ibu dia. Dia memang manja. Manja sangat. Ambil wujud tu bang. Aku nak buat lah main untuk ni. Risau aku. Aku dah block dah. Aku tak nak eh. Aku tengah video call dengan anak aku. Tiba kau nak main-main otak aku tak suka. Aku block terus. Dah ambil solat dah. Okey tak mata tu? Ya Allah. Kenapa mata tu? Kenapa merah ke apa jadi? Okey tak? Sakit? Ah, berair mata tu kenapa tu? Nek. Mata apa okey tak Nek? Mak, tadi dia kena, tadi dia terkena cebok tadi mata dia. Kenapa? Dia kena cebok tadi. Okey. Main pun sabun banyak sangat. Oh, sabun. Rasa terbalik. Terbalik sabun? Oh. Terbalik sabun ni nak? Kan ni. Rendam lah mata dalam tu. Kan ni. Cucu. Rendam mata tu dengan air. Tak kelip tu. Ha? Kelip sakit. Masuklah dalam air tu kena. Rendam mata tu dalam air. Abang, rendam dulu mata tu dalam air. Itulah. Manja sangat anak aku ni. Pergi rendam dulu mata dalam air sayang. Ambil air cebok tu. Ambil baldi tu. Abang rendam. Abang buka mata abang tu macam tu. Abang tengok ni Umi buat. Abang ambil baldi besar. Abang rendam. Lepas tu abang buka mata abang tu. Apa sayang? Sakit. Ololoh. Abang pergi ambil bekas air tu dulu. Buat dulu. Ambil bekas besar. Letak air. Lepas tu abang rendam mata abang. Pergi cepat sayang. Nanti sakit mata abang tu. Mak sabun masuk dalam mata tu. Pergi cepat. Lepas tu kelip-kelip mata tu bang. Cepat sayang. Solat lah. Dah buat dah benda tu belum? Mak sakit. Sakit? Kamu sakit perut lah. Sakit lah. Umi pula sakit macam. Perut Umi macam. Boleh tak tu mata tu? Minyak tu. Nak. Aduh. Nak kedip-kedip pun semua. Tapi nak tekan tu tak boleh. Terkejap itu. Umi saya perut lah abang. Masak macam masuk angin perut Umi. Perumi masuk angin lah bang. Okay. Kita lah nak mulai tengok. Kau dah solat juga sakit.
Mak, tengok mata ada abang ni, Mak. Tengok macam mana mata dia, Mak. Cuba letak air moist ke apa ke. Tok bulu lah. Apa sayang? Oh, mata abang tu. Oh lala, comelnya anak Umi ni. Handsomenya anak Umi ni. Boleh kelak ke tak ni? Abang boleh solat tak ni, sayang? Ha? Tak boleh? Sebab mata sakit? Oh, lolo. Jangan nangis. Cuba cakap dengan nenek. Panggil nenek. Umi cakap dengan nenek. Mak, cuba tengok mata abang, Mak. Apa dia? Mata dia. Dia tak boleh nak pergi. Ada apa pun. Orang yang suka orang kalau main jadi. Dia ada lagi tawa kata. Yelah, sabun dia tak habis keluar lagi. Kenapa? Sabun. Benda mata lain. Oh, dia kata lecam. Pedih tu. Abang pergi rendam dulu. Abang dengarlah cakap Umi pergi rendam dulu. Kalau abang cakap pedih-pedih, benda tak selesai masalah. Abang pergi rendam dulu mata abang tu. Aduh, sakit perut. Abang Umi nak terkentut sebenarnya, bang. Bang, beloklah connection loss. Kami kentut nanti kang abang nanti lagi pening mata abang. Berpinau-pinau nanti abang punya mata. Eh, apa call ni? Berpinau-pinau abang nanti dengan berkentut nanti. Sakit. Sakit tak? Ada. Kau tak mati tu, bang. Ada pergi sekolah. Garangnya nenek. Nenek-nenek macam tu. Tak garang, tegas.
Assalamualaikum.